Eh, oksigen yang kita sedut ni Allah tak ada punya ni. Dorang guana yang lawang Allah tak ada. Lama guana yang lawang Rasulullah, guana marah ke agama, guana tak ambil hukum Quran, guana tolak hadis Nabi. Ini bumi yang kita pijak milik Allah, bukan milik tobong. Allah menghidupkan kita dengan berbagai kenikmatan. Sekarang walaupun kita miskin, tapi kita boleh nafas ni. Satu nikmat yang sangat besar. Tahu tak? Ni boleh nafas, tengok ramai mana orang dalam hospital tak boleh nafas. Ha ha ha. Ha. Neh, leluh. Nikmat Allah. Dah bila lagi nak bayar nikmat Allah? Dengan kita boleh bernafas sudah cukup untuk kita kerah tenaga kita untuk berjuang memenangkan Islam di seluruh dunia. Faham? Dengan nikmat nafas tadi. Tapi kita oleh kerana hari-hari boleh bernafas, tak nampak nikmat boleh bernafas. Balik rumah tiap hari, semua orang isi air dalam besen. Lepas tu selam muka dalam besen. Cuba nafas boleh tak? Tak boleh nak nafas duduk muka dalam besen. Kita akak daripada besen boleh nafas tak? Itulah nikmat kita sekarang. Baru kita nak syukur nikmat. Ha? Ha? Bak kita tak sesok nafas. Siapa maksud? Dah nak tarik nafas baru tahu nikmatnya bernafas. Maka sesaja tak payah mata, kaki, tangan, kemaluan, perut, harta benda, anak, bini, pangkat dan negara, boleh tarik nafas dan lepas balik nikmat Allah yang patut kita bayar. Kita kenang budi Allah, tolong agama Allah. Belakang.